Bersama Sarancak, kita ada Nana Mahazan. Yes, sir. Hi, hello. Okay, jangan. Kita fokus kasut dia. Fokus kasut dia sekarang. Kelas. Nampak tak? Berapa pasang kasut ada kat rumah? Tak tahu. Tak kira. Oh my God. Sorry. Kalau campur semua banyak-banyak. Okay, soalan pantas hari ni. Alright. Soalan pertama. Juadah wajib. Memang kalau tak ada tu tak rasa macam raya. Korma ayam atuk. Satu benda yang sama ke? Tu nama lauk. Korma ayam atuk. Dia korma ayam makan ketupat. Tapi atuk yang buat. Korma ayam atuk. Oh, saya ingat dia macam korma. Dot ayam dot atuk. Kenangan raya paling tak boleh lupa. Okay, tahun lepas berlaku bila saya sampai je di jambatan Muar. Kampung saya kat Muar kan. Daripada KL sampai kat jambatan. Wuduh, cantiknya laut ni kan. Laut pula sungai ni kan. Baju raya. So, baju raya tinggal. Kau rasa lelaki aku tengah buat kereta. Ding. Cakap, babe, you bawa tak baju yang dekat dalam bilik air gantung kat depan lemari tu? And then he look at me like macam, bukan you ke kata you nak masukkan dalam kereta? I said, no. Yeah. So kesimpulan dia pakai baju apa? Kita beli baju lain, cari sebaik. Kita ada satu malam tu untuk cari baju. Tak. Alhamdulillah. Oh my God, it's so awesome. Okay. Juadah atau kuih raya yang memang tak makan? Tak makan ya, masalahnya aku ni memang buat lantak. Semua makan. Okay, masa kecil-kecil puasa yang yuk. Confirm ada kan puasa yang yuk? Ada. Apa kenangan kantoi yang kanan tak boleh lupalah? Oh my God, I'm so terror tak pernah kantoi, okay? Oh my God. Walaupun pergi sekolah, minum air kat paip urut macam tu. Okay, Kanana. Soalan last. Kalau Kanana bukan dalam bidang entertainment ni, Kanana jadi apa? Saya dulu sebenarnya saya kecil-kecil asal Sorona, saya bercita-cita nak jadi cashier. Sebab saya suka cash register tu, ding. Lepas tu bila naik sekolah menengah ada up sikit. Not cashier, saya nak jadi businesswoman sebab saya nak buka supermarket dan ada cashier sendiri. Yes! Itu sebenarnya. Betul segi empat dalam tahu. Dua lah pesan pun manis berlemak. Ini baca dua line pun dah tahu lah. Please lah. Ini mesti kari pap ni. Bukan. Kari pap? Ini apa nama dia? Tepung minta. Yes. Kita lepak. Dua. Sekali pun dia. Bajet dah rendah. Bajet tak cukup ya.